Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah hari ini berkenan menerima menghadap anak ketiga Ratu Elizabeth II, Putera Edward. Kunjungan hormat Putera Edward atau The Earl of Wessex itu bersempena lawatan dua harinya ke Malaysia bagi menghadiri persidangan serantau Asia Pasifik di Universiti Harriet Ward, Putrajaya. Putera Edward dan delegasinya tiba di Istana Negara kira-kira pukul 11 pagi disambut oleh Yang di-Pertuan Agong dan turut diiringi oleh Raja Permaisuri Agong, Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah dan dua puteri baginda. Ini adalah pertemuan pertama baginda bersama kerabat di Raja Britain sejak Sultan Abdullah ditabalkan sebagai Yang di-Pertuan Agong ke-16 pada Januari lalu. Istana Negara dalam kenyataannya menyebut pertemuan itu antara lain membincangkan usaha memperkukuhkan hubungan kedua-dua negara daripada aspek kerjasama pendidikan dan perjanjian yang pernah dimeterai sebelum ini. United Kingdom adalah rakan dagang kepada Malaysia selain merupakan sumber penting pelaburan terutama dalam sektor pembuatan dan perkhidmatan. Esok, Putera Edward dijadual menyampaikan anugerah pingat emas Duke of Edinburgh pada Majlis Anugerah Kebangsaan dikendalikan oleh Kementerian Belia dan Sukan di Shaftesbury, Austria, Cyberjaya.